Hai murid-murid, hari ini kita akan belajar tentang suku kata KW Awalan J. Sebelum itu, tolong subscribe channel ini. Huruf J. Bunyi huruf J adalah J. J A ja. J A ja. Ju, ju. Ju, u, ju. Ji, je. Ju, e, je. Jig, ju, i, ji. Ji, je. Ju, e, je. Jo, jo. Ju, o, jo. Jom baca perkataan. Baca satu. Jala. J-A-J-A. L-A-L-A. Jala. Baca dua. Jemur. J-I-J. M-U-R-Mur. Jemur. Baca tiga. Jeti. J-I-J. T-I-T. Jeti. Baca empat. Juri. J-U-J-U. R-I-R-I. Juri. Baca lima. Joran. J-O-J-O. R-A-N. Run. Joran. Baca enam. Jiran. J-I-G. R-A-N. Run. Jiran. Seterusnya, jom buat latihan. Murid-murid, anda perlu memadankan gambar dengan perkataan yang betul. Juri. Jiran. Jala. Jemur. Joran. Jeti. Seterusnya, pilih jawapan yang betul. Jiran. Joran. Jemur. Latihan seterusnya, murid-murid, sila pilih perkataan yang betul berdasarkan daripada gambar. Juri. J-U-J-U. R-I-R-I. Juri. Jeti. J-I-J. T-I-T. Jeti. Jala. J-A-J-A. L-A-L-A.
Jala. Seterusnya, jom menulis perkataan. Murid-murid, anda perlu menulis perkataan yang dipelajari hari ini di dalam buku tulisan anda. Pastikan tulisan anda kemas dan cantik. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.